Hello World! Bayangkan saya ada 3 kad di hadapan saya. Salah satu kad ini mempunyai tanda X di belakang. Bagaimanakah saya boleh mengetahui kad yang mana satu mempunyai tanda X? Jawapan anda pastinya untuk buka kad satu demi satu dan lihat jika terdapat tanda X di belakang kad tersebut. Ya, jawapan itu betul. Dan ini sebenarnya adalah pernyataan yang serupa dengan pernyataan atau cara. Kita boleh tukarkan pernyataan kita kepada bentuk yang lebih serupa dengan pernyataan atau cara seperti berikut. Sekiranya kad yang disemak tiada tanda X, semak kad seterusnya. Ataupun dalam bahasa Inggeris, while the card I am looking at does not have X, check the next card. Sekarang, pernyataan kita kelihatan seperti kod pengaturcaraan. Pengaturcaraan banyak menggunakan kosakata yang biasa kita gunakan setiap hari. Daripada contoh kad tadi, kita boleh melihat bentuk gelung while dengan pernyataan bahasa Inggeris kita. Pengulangan sesuatu tindakan sebanyak X kali adalah perkara yang biasa dilakukan dalam pengaturcaraan sehingga saintis komputer mencipta struktur kawalan ulangan untuk memudahkan aturcara ulangan ini. Cuba kita lihat balik contoh kita tadi. Kita boleh menjelaskan tindakan ulangan tadi seperti berikut. Bagi setiap kad, buka dan lihat jika ianya mempunyai tanda X. Ataupun dalam bahasa Inggeris, for each card, open and see if the card has X on it. Terdapat 3 cara untuk mengaplikasikan struktur kawalan ulangan. Kita telah mempelajari 2 cara iaitu dengan gelung while dan gelung do while. Hari ini kita akan pelajari variasi ketiga iaitu gelung for. Sekarang kita akan cuba untuk memaparkan hello sebanyak 3 kali. Dalam gelung while, ini adalah rupa atau caranya. Nampak mudah kan? Kita juga boleh melaksanakan tugas yang sama dengan gelung do while seperti yang ditunjukkan di sini. Tetapi dalam kes ini, penggunaan gelung do while adalah kurang sesuai kerana ia membuatkan aturcara kita lebih panjang. Daripada 5 baris dengan gelung while ke 7 baris dengan gelung do while. Cara terbaik untuk melaksanakan pengulangan sebanyak X kali adalah dengan menggunakan gelung for. Carta alih untuk gelung for kelihatan serupa dengan gelung while. Tetapi jika kita melihat kodnya, gelung for adalah jauh lebih efisien. Jika gelung while memerlukan 5 baris dan gelung do while memerlukan 7 baris, gelung for hanya memerlukan 3 baris untuk melaksanakan tindakan yang sama. Dalam gelung while dan do while, pembilang digunakan untuk mengira bilangan kali ulangan. Dalam gelung for, pembilang dibina built-in di dalam gelung itu. Baris 1 menetapkan bilangan ulangan yang dikehendaki. Di sini, kita tetapkan bilangan ulangan yang dikehendaki sebagai 3. Baris 2 menghasilkan satu julat nombor yang mempunyai 3 nombor. Kita gunakan I sebagai pembilang dalam julat tersebut. Setiap kali tindakan berulang, bilang I akan bertambah dengan 1. Tindakan akan berulang sehingga bilangan ulangan yang dinyatakan iaitu nombor yang telah ditetapkan dalam pemboleh ubah ulangan tadi. Baris 3 adalah tindakan yang akan berulang. Tindakan ini akan berulang sebanyak X kali berdasarkan bilangan ulangan yang ditetapkan di baris 2. Perhatikan bahawa dalam gelung for, langkah kemas kini adalah terbina dalam struktur gelung. Inilah yang menjadikan gelung for pilihan terbaik untuk struktur kawalan yang memerlukan ulangan tindakan sebanyak X kali. Apa akan terjadi jika kita tukarkan tindakan dari print hello ke print I? Anda mungkin akan fikir komputer akan paparkan 1, 2, 3. Tapi ini tak akan berlaku. Komputer akan paparkan 0, 1, 2 kerana pengiraan komputer bermula dari 0. Walaupun ia tidak kira sehingga 3, tapi ia masih lagi paparkan 3 nombor iaitu ulangan sebanyak 3 kali. For merupakan struktur kawalan ulangan yang amat berkuasa dalam Python. Ianya bukan sahaja membenarkan kita untuk mengulangi sesuatu tindakan buat X kali, tetapi juga membenarkan kita memproses sesuatu senarai. Lihat contoh ini. Program ini akan mencetak setiap aksara dalam perkataan. Dalam erti kata lain, untuk setiap aksara dalam perkataan, kita menyuruh program untuk mencetak aksaranya. P-E-R-K-A-T-A-A-N. Hebat bukan? Ini juga bermakna kita boleh membuat beberapa perkara yang sangat hebat dengan gelung dan huruf seperti mengsongsangkan perkataan, menggantikan aksara dalam perkataan dan sebagainya. Mari kita imbas kembali apa yang telah kita pelajari hari ini. Kita telah belajar tentang gelung for dan bagaimana ia adalah gelung yang amat efisien. Untuk cabaran kali ini, cuba lihat segmen aturcara ini dan kesan perubahan pemboleh ubah dalam aturcara. Apakah output untuk perkataan Python? Bagaimana pula dengan perkataan saya suka pengaturcaraan? Lihat bagaimana anda boleh mengubahnya untuk membuat vowel stripper. Anda perlu membina program yang boleh memenuhi kedua-dua perkara berikut.
Yang pertama, tanya pengguna untuk masukkan satu rentetan dan yang kedua, keluarkan semua huruf vowel dari rentetan itu. A, E, I, O dan U. Selamat mencuba!